negeri di bawah bayu, program Mahkamah Bergerak luluskan 132 permohonan sijil daftar lewat di daerah Tonggut. Butiran lanjut bersama Redwin Robin di Kota Kinabalu. Silakan. Ya, Atika. Sebanyak 132 permohonan sijil lahir daftar lewat diluluskan melalui program Mahkamah Bergerak di daerah Tonggut. Daripada jumlah itu, 61 merupakan yang berdaftar, 112 datang secara terus ke lokasi dan 31 tidak hadir. Ketua Pusat Kes Mahkamah Sandakan merangkap Hakim Session Sandakan Dharma Fikri Abu Adam dalam kenyataan berkata program Mahkamah Bergerak tersebut bertujuan membantu mempermudahkan urusan kes-kes berkaitan mahkamah, antaranya memproses permohonan kad pengenalan dan permohonan sijil lahir daftar lewat berstatus warga negara, urusan perceraian, tuntutan harta pusaka bagi masyarakat pedalaman di negeri ini. Beliau berharap penduduk pedalaman dapat memanfaatkan program Turun Padang berkenaan sekaligus mengurangkan kos perbelanjaan, terutama bagi yang kurang berkemampuan. Program sehari ini dilaksana dengan kerjasama Mahkamah Kota Kinabalu, Jabatan Pendaftaran Negara, Jabatan Bantuan Guaman, Pertubuhan Peguam Sabah, Jabatan Kesihatan dan Badan Bukan Kerajaan. Sebanyak 12 aktiviti diadakan sempena sambutan hari jadi rasmi Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Dr. Johar Dato' Mahirudin yang telah bermula sejak 27 Ogos lalu hingga 5 November depan. Antaranya konvoi motosikal berkuasa tinggi, majlis bacaan Yasin dan doa selamat, perbarisan istiadat serta pameran khas. Menurut Timbalan Ketua Menteri yang juga pengerusi jawatankuasa induk sambutan hari jadi rasmi Yang di-Pertua Negeri Sabah, Datuk Dr. Joachim Gun Salam, kesemua program tersebut juga merupakan acara tahunan negeri. Dua tahun yang lepas ni, sebahagian daripada program-program kita itu kita adakan secara maya. Tapi kali ini semua adalah fizikal. Artinya Tuan Yang terutama akan menghadiri semua program secara fizikal. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menjadi tetamu Sabah FM di Kota Kinabalu. Tambahnya, beberapa agensi kerajaan akan mengambil bahagian dalam menjayakan program tersebut, termasuk Dewan Bandaraya Kota Kinabalu, Balai Seni Lukis Negeri Sabah, Jabatan Muzium Sabah, Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah serta Polis Diraja Malaysia. Malaysia, lambang sebuah keluarga besar buat rakyatnya, berentasi Laut China Selatan, mengukuh ukuah bersama Sabah dan Sarawak, merealisasikan pembentukan negara Malaysia pada 16 September 1963. Pelbagai cabaran dalam mentadbir sesebuah negara, malah pelbagai aspek ditambah baik, termasuklah dalam soal kedaulatan dan keselamatan negara. Ia termasuk kawalan di Eastern Sabah Security Command, ESCOM, dan Zon Selamat Timur Sabah, EZON, yang terus cemerlang mengekang jenayah. Ikuti laporan wartawan Serina Olivia Chong. Wahai bangsaku. Lumrahnya, sebagai sebuah keluarga, pasti akan saling menghulurkan bantuan dalam pelbagai sudut. Dikala memerlukan, apatah lagi jika bantuan tersebut mampu membawa impak signifikan kepada semua. Sudah pasti pemerkasaan kawalan keselamatan yang baik menjadi aspek utama pelancong untuk datang ke negeri ini, khususnya di kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah atau ESCOM. Jaringan telekomunikasi yang baik turut menyumbang kepada kawalan keselamatan yang berkesan. Atas kesedaran itu, Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa amat menekankan peningkatan jaringan telekomunikasi di kawasan ESCOM. Selaku Menteri bertanggungjawab, beliau memandang serius berkenaan sebarang aduan dalam isu telekomunikasi. Kerana lawatan ini mempunyai misi-misi yang tertentu daripada pelbagai sudut. Ya. Sudah tentulah aspek telekomunikasi di kawasan pulau ini satu benda yang baru yang kita sekarang ini sedang laksanakan berbagai-bagai program nak meningkatkan sistem telekomunikasi. Pelancong yang tertumpu di kawasan ini terutamanya di pulau-pulau seperti Pulau Mabul, Pulau Sipadan dan Pulau Kapalai sememangnya berpuas hati dengan kawalan keselamatan di kawasan peranginan indah bertaraf dunia ini. Saya rasa masih okey,
OK 啦，说之前有听过人家讲是会感觉到会害怕吧，现在是觉得很 OK 咯。这边很安全，这边很漂亮，是个很美丽的地方。对，第一次。我们这边也是一个人，一家人。我觉得这边可以尝试来一下。我觉得这边是个很美丽的地方，而且海洋生物保护得很好。 安全，而且非常漂亮，真的。第一次，对的。很愉快，整个三天两夜，整个行程，全部吃什么东西都好。 Malaysia, negara berdaulat, bumi bertuah. Semarakan cinta anda kepada tanah air tercinta, negaraku Malaysia. Laporan Serina Olivia Chong, RTM. Pendedahan awal kepada pengundi berumur 18 tahun penting bagi membolehkan mereka mengetahui tata cara dan fungsi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Malaysia sekaligus membuka minda mengenai kepentingan menunaikan tanggungjawab sebagai pengundi. Penceramah utama pendidikan pengundi Pejabat SPR Negeri Sabah Norhana Kausar Mat Darwis berkata, langkah itu juga berupaya membentuk generasi yang berfikiran ke hadapan dalam menentukan kepimpinan negara. Semua rakyat yang sudah didaftarkan sebagai pemilih, sebab bagi saya tiada sudah yang tercicir. Masuk sejak umur genap 18 tahun dan yang ke atas tu, yang mana yang disebutkan tadi, yang belum pernah berdaftar dan yang memang sebelum ini dia tidak berminat untuk mengundi dan pernah berdaftar tapi sengaja tidak turun, saya menyuruh agar semua kena turun kerana ini adalah kewajipan kita sebagai rakyat Malaysia. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas memberikan taklimat pendidikan pengundi kepada pelajar di Kolej Tingkatan 6 Kota Kinabalu. Taklimat berkenaan mendapat reaksi positif pelajar. Undi 18 ini memberikan kami peluang untuk melibatkan diri dalam amalan demokrasi negara. Seperti yang kita tahu, kematangan tidak dapat diukur melalui usia. Kalau para belia ni didedahkan lebih awal dalam pengundian ni, diorang dapat memikul tanggungjawab diorang dalam amalan demokrasi. Saya mendapat bahawa pilihan raya memang penting. Itu adalah tanggungjawab kami sebagai remaja pada masa ini. Baik, sekian perkembangan berita dari Sabah untuk petang ini dan seterusnya. Kita kembali bersama Atika untuk laporan dalam berita wilayah selanjutnya. Atika. Baik, terima kasih Redwin untuk perkembangan di Sabah.